Okey, salam dan apa khabar semua. Dalam video ni saya nak tunjuk kepada anda cara nak buat circle guna AutoCAD. Okey. So, cara pertama, anda klik kat sini, circle ni. Okey, klik dekat center radius. Okey, anda boleh klik kat sini. Okey, dan anda boleh masukkan radius, contoh 120. Tekan enter. Okey. Okey, itu cara menggunakan radius. Okey, cara kedua, menggunakan center diameter. Okey, anda boleh klik kat sini dan anda boleh masukkan diameter. Contoh 300. Tekan enter. Okey. Okey, itu diameter. Alright, cara lain, cara ketiga adalah menggunakan 2 point. Okey. So, klik dekat 2 point tu. Okey, anda boleh klik kat sini. Contoh first point, second point. Okey. Okey, itu adalah 2 point. Okey. Alright. Kemudian cara lain adalah 3 point. Okey, 3 point. So, dia ada 3 point lah. First point, second point, third point. Okey. Ataupun jika anda ada bentuk macam ni. Contoh, bentuk macam ni. Dia macam gap tu kan. Okey, anda boleh gunakan 3 point ni. Okey, cara dia. Okey, nampak tu midpoint tu, first point, second point, third point kat sini. Okey. Alright. Okey, cara lain adalah menggunakan tangent radius. Jadi contohnya, jika anda ada dua circle kat sini, contoh first circle, second circle kat sini. Okey, anda boleh guna tangent radius. Okey. So, kita klik dekat first tangent kat sini, second tangent dekat sini dan kita boleh specify dia punya radius dia berapa. Kita letak contohnya radius dia 90. Tekan enter. Okey. Alright, nampak tu? Tangent radius. Okey, 90. Alright. Okey, cara lain ataupun jika anda ada dua line, contoh macam ni. First line, second line. Okey, anda boleh guna tangent radius macam ni. Okey, klik dekat first tangent ni, second tangent, dan anda boleh masukkan radius contoh 100. Enter. Okey. Okey. Kemudian ada tangent radius. Okey, contoh anda ada bentuk macam ni. Okey. Alright. Okey. Anda guna tangent. Okey, ni tangent ataupun triple tangent. Okey, anda klik dekat first tangent sini, second tangent dekat sini dan third tangent dekat sini. Nampak tu Dia automatically dia akan detect tangent dan dia akan create circle lah tanpa perlu masukkan radius. Okey, itu saja daripada saya cara nak lukis circle. Terima kasih.